jenayat tak banyak lah, ada empat je biasanya: hudud, kisos, takzir, diat. Diat ni makna pampasan, ya. Bila berlaku suatu jenayah, kadang-kadang ada pampasan yang perlu diberikan, ya. Berapa nak di pampasan? Nampak? Ni penting juga, tuan-tuan. Kerana pampasan inilah yang menjadi sebab atau pencegah kepada jenayah-jenayah yang ada. Penting pampasan ni, kan. Lagi sikitlah daripada tajuk. Haji tumbuk saya pun mana tahu, kan. Tak berlaku. Tapi kuku haji tumbuk saya patah gigi sebatang. Agak-agak berapa pampasan haji nak kena bayar pada saya? Kalau hukum tu ada dilaksanakan pada hari ni. Unfortunately tak ada lah. Tapi kalau ada. Tapi boleh dia ada, kan. Tak ada masalah sama sekali. Hukum Islam, kan. Ha, kalau haji pukul saya, patah gigi saya, berapa pampasan haji nak kena bayar pada saya? Ha, tahu tak? Agak-agak berapa? Ada orang kata RM500, RM1,000. Ada orang jawab begitu. Saya kata zaman Nabi mana ada RM1, tak ada RM1. Ya, ada dinar darham, kalau duit lah. Ha, lepas tu haiwan lah, sama ada unta, ya. Ha, agak-agak berapa nak kena bayar? Ya? Bolehlah duit pun agak-agak berapa. RM500, okey lah tu, kan. Dah gigi kalau patah, kalau gibuh gigi palsu, sebatang gigi berapa ringgit, Syekh? Ada RM1,000? Tak ada lah. Batang gigi, saya tak tahu lah kot, pandai-pandai ustaz, kan. Ya? Ada sebatang gigi RM1,000, tak ada, kan. Tak pernah buat. Ha, siapa pernah buat gigi sini? Sebatang gigi kalau klinik berapa, kalau swasta berapa? RM500, RM400. Tak ada RM1,000, kan. Jadi okey lah, RM500 boleh lah buat tampal, buat ganti gigi tu. Logically macam tu lah, ya. Takkan sampai RM3,000-4,000 nak bayar. Nabi sebutlah seorang Muslim daripada Ibn Abbas, as-sinnu bis-sinni khabsum minal ibil. Ha. Gigi kalau patah, tuan, 5 ekor unta. Ha. 5 ekor unta tau, bukan RM500. Ya. Satu ekor unta berapa ribu sekarang? Ha, kalau unta besar sampai 11-12 ribu. Unta kuruh bolehlah 7 ribu, 6 ribu. Dulu-dulu kita order unta untuk korban 5 ribu. Ini cerita 10 tahun lepas. Ada masjid surau yang sembelih unta tu, kan. Tapi tu dulu. Sekarang mahal lah, pasal duit kita jatuh macam, kan. Kita ambil lah 7 ribu. Kalau 7,000 kali 5 kaunter berapa ni? 7 kali 5 berapa? Asyik tanya haji je marah dia, ustaz. Apa? Ha? Ha, 7 kali 5, 5 10, 15 20, 25, 30, 35. Allah, 35,000 nak bayar. Patah gigi sebatang. Apa Islam ni? Zalim sangat ni, tak zalim. Ini ketetapan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebut qauli. Ya. Ha, bukan ijtihad ni. Kalau ijtihad tak apa. Ijtihad kita boleh saja ambil mana-mana pendapat yang bersesuaian dengan kita. That is okay. Ini bukan ijtihad. Ini clearly stated and spoken by the prophet. Sahih lagi. Sahih Muslim. Nabi sebut sendiri, tak ada khilaf isu ni. Ya. Siapa-siapa yang patahkan gigi seseorang, tak kisahlah dia tumbuk ke, dia tendang ke, dia terajang ke, dia tampar ke, dia mesti bayar pampasan 5 ekor unta. No khilaf, no disagreement between scholars. Tak ada khilaf. Ha. Zalim ke? Tak. Tujuan hukum syarak ni bukan nak hukum orang sangat. Memanglah nak hukum, kan, pasal dia dah buat kesalahan. Ha. Tapi nak mencegah daripada jenayah itu berulang kembali. Haji tumbuk saya patah gigi. Agak-agak kalau saya repeat balik, saya patah gigi haji ke, saya patahkan tangan haji, ataupun saya silap-silap saya bunuh haji tau. Dan itu yang berlaku pada zaman jahiliah, di mana bergaduh kerana seekor kambing 100 tahun lebih bergaduh. Apa dia? Al-Aus wal-Khazraj. Orang Yahudi yang berada di Madinah tu, Nabi mendamaikan kedua-duanya. Satu Yahudi Aus, satu Yahudi Khazraj. Bila mereka masuk Islam, Nabi mendamaikan. Beratus tahun bergaduh, tuan. Tak tahu lah 100 tahun lebih. Tapi 100 of years.
Katanya bergaduh hanya kerana seekor kambing atau seekor unta saja. Aduh. Ha, nampak? Memanglah patah sebatang gigi. Tapi rentetan daripada benda tu boleh bawa kepada jenayah yang lebih berat. Hatta membunuh. Jadi agak-agak kalau pampasan itu dikuatkuasakan, dienemenkan, diadakan, agak-agak Haji nak tumbuk saya tu. Semena-menangnya. Ha, tumbuklah tumbuk. Mari lima ekor unta. Eh, tak berani. Marah macam mana pun. Hai, lima ekor unta ni. Ha, itu tujuan hukum syarak. Betul tak? Ha. Ya. Tapi unfortunately tak ada, tak apalah kan. Kita nak buat macam mana. Ha. Kalau ada, ha, itu tujuan dia. Ya. Baik. Ha, jadi dia pun ada kepentingannya. Dan dia satu bab yang menarik. Menarik sebenarnya. Ha, belajar papasan-papasan dalam syarak. Ada tak ada tu bukan tanggungjawab kita ataupun bukan ni kita kan, itu pemerintah apa semua. Kan cakap lebih-lebih tak boleh juga. Tapi hukum tu very beautiful and practical, amat cantik dan practical sekali untuk nak mencegah seseorang daripada melakukan jenayah dan kerosakan ke atas orang lain. Jadi kalau ada undang-undang seumpama itu, kita tak berani nak sewenang-wenang.